يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا المصطفى سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Tuan Imam dan Tuan Muslimin Muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, kita panjatkan kesyukuran setinggi-tingginya kehadirat Allah Jalla wa ala dengan limpah perkenan dan kurnia Allah. Kita bersama lagi pada kuliah kita pada malam ini. Kitab tu ada atas meja belakang tu, ada lagi. Siapa-siapa yang nak mentelaah, nak tengok kitab, nak baca sekali, boleh ambil kitab tu. Jadi manfaat, jadi mudah-mudahan menjadi pahala kepada orang-orang yang menyediakannya. Taklah terletak atas meja, meja kau boleh baca. Baik, kita berhenti hari itu pada muka surat 79, membicarakan tentang isu yang hari itu kita cerita panjang, tajuk memuliakan Al-Quran. Dan Al-Imam An-Nawawi telah pun memberikan amaran kepada orang-orang yang berinteraksi dengan Al-Quran ini supaya tidak melakukan perkara-perkara yang mungkar, perkara yang keji. Dan salah satu yang dibincangkan panjang dalam kuliah kita baru ini ialah berhubung dengan amrad. Amrad iaitu lelaki yang, kalau dalam Ibn Manzur dia kata, lelaki yang sudah ditumbuhi misai namun tidak ditumbuhi janggut. Kalau pakai bahasa moden kita, kita kata apa? Muka jambu. Ha, itu. Baik, hari itu kita dah bincang panjang. Malam ni kita masuk tajuk berikutnya. Perkataan An-Nawawi ini ialah, kalau musannif, tidak boleh membaca Al-Quran dengan selain bahasa Arab. Tuan-tuan faham tajuk dulu nah? Tak boleh membaca Al-Quran selain dengan bahasa Arab. Habis tu yang nak baca terjemahan tu, yang tu namanya membaca terjemahan Al-Quran. Baca Quran tu sendiri, kata Al-Imam An-Nawawi, mesti dalam bahasa Arab. Itu satu. Yang keduanya ialah perbahasan menulis ayat Al-Quran juga hendaklah dengan tulisan Arab. Namun seperti mana kita akan jumpa nanti, ini ada perbezaan pandangan ulama tentang benda ni, sama juga tentang tulisan. Kalau dari sudut tulisan, orang ulama sebutkan ada dia punya apa, kita kata perkara-perkara asas dia, iaitu tulisan yang dipanggil Rasam Uthmani. Rasam Uthmani ini mengambil kira tulisan yang telah diseragamkan zaman pembukuan Al-Quran kali kedua pada zaman Sayyidina Uthman bin Affan. Jadi para ulama Al-Quran kebanyakannya menyatakan Rasam Uthmani itu tauqifi. Tauqifi maknanya macam itulah ia diturunkan, macam itulah yang diterima oleh Nabi, macam itu jugalah yang Nabi bacakan kepada sahabat, macam itulah sahabat tulis balik benda tu depan Nabi ataupun dengan endorsement, dengan perakuan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan disepakati oleh para sahabat. Jadi itu pandangan kita boleh katakan jumhurul jamaahir ulama begitu. Ada sikit-sikit yang kata dak itu adalah ijtihad sahabat dan sebagainya. Tajuk tu. Itu dari sudut tulisan tu tulisan Arab dah. Ha, cuma dari sudut ejaan, Rasam Uthman ini maknanya dia berkisar pada bentuk ejaan. Ha, kalau kita tengok Al-Quran, kalau tuan-tuan baca tengok dekat cermin tu kan, dekat skrin tu. In apa nama, alam ya'lam bi annallaha yara. Ha, itu kan, itu dipanggil Rasam Uthmani. Satu lagi rasam, bentuk tulisan dia panggil Rasam Imla'i. Rasam Imla'i ini ialah tulisan buku. Tulisan bahasa standar Arab dipanggil tulisan Rasam Imla'i. Akan ada beberapa perbezaan ejaan. Contoh paling senang,
kalau tuan-tuan tengok dalam surah Al-Fatihah, kita baca alhamdulillahi rabbil alamin. Alamin itu alif lam kan, ain. Dalam mushaf dia tak ada alif, huruf alif, alif tegak tak ada. Dia terus ain, lam, mim, ya, nun. Tapi kita baca panjang sebab apa? Sebab ada digariskan, diletakkan harakat alif kecil itu sebagai pengganti huruf alif. Jadi tang baca tu clear. Alamin panjang. Nah, tapi kalau rasam imla'i, tulisan yang buku ni, buku Arab apa semua, depa akan tulis dengan ain alif tu ejaan betul. Ejaan yang standard. Berbeza dengan rasam Quran, dia khas. Pasal tu jumhur ulama kata ini tauqifi, special baca ejaan dia. Kita eja salat pun alif lam sad lam waw. Ada waw kan? Betul tak untuk salat, zakat. Sedangkan kalau kita tulis dalam tulisan biasa, dia akan tulis dengan alif lam sad lam alif ta marbutah tu. Ta bulat tu kan? Jadi itu dipanggil rasam. Tang tu saja pun ulama berbeza. Ramai ulama tak bagi tulis ayat Quran selain daripada dengan rasam Uthmani. Itu kalau budak-budak yang tahfiz Quran kan, depa selain daripada hafal, depa kena dengar, depa kena baca. Satu lagi depa kena dipanggil tahriri. Depa kena tulis. Jadi yang depa tulis tu bukan sekadar yang depa hafal saja tau. Depa bukan takat hafal bunyi, hafal perkataan untuk disebut. Tapi dia pun juga kena hafal bentuk tulisan rasam Al-Quran tu tadi. Itu yang budak-budak hak mengaji sekolah. Sekolah tahfiz hak hafal betul tau. Bukan sekolah tahfiz tapi mengaji Yahanana. Kalau tahfiz tapi dia banyak mengaji Yahanana, qasidah lebih daripada hafal Al-Quran. I'm not sure lah. Kita tak pastilah mereka punya selibu macam mana. Tapi kalau mak tahfiz yang memang di bawah JAKIM, yang di bawah kementerian, MARA apa semua tu, dan ramai banyak lagi lah hak yang muncul mengaji qasidah banyak daripada hafal Quran ni baru lagi. Baru ingat apa dalam 10 tahun juga no? Tapi sebelum-sebelum tu kita duduk dalam lingkungan yang normal lah. Baik, jadi itu tentang tulis. Bila tulis selain daripada tulisan Arab, dah tajuk yang lain. Dia jadi pasal apa tau? Bila ada orang dia tak kenal huruf Arab, kalau tulisan kita panggil tulisan Jawi kan, orang dah tak familiar dengan yang tu. Mungkin bagi sebahagian daripada kita memang mengaji sekolah agama rakyat ke apakah, kita kenal dengan huruf-huruf tu. Walaupun kenal, baca satu kemahiran yang lain pula kan. Ada orang dia kenal tapi nak baca sebutan telur dia macam tu lah. Jadi itu kemarin yang lain pula. Tapi nak cerita tentang tulis ni tadi. Bila ada orang yang dia tak familiar dengan tulisan Arab itu, ataupun bukan daripada kelompok, kita kata biasanya mu'allaf, baru kenai Islam, baru nak kenai Al-Quran, yang dia pun familiar ialah tulisan Rumi. Itu Rumi dia kata kan. Jadi boleh ke tak tulis ayat Quran dengan tulisan Rumi yang tu? Yang tu sebelum kita masuk tajuk ni, yang tu pun kebanyakan ulama melarangnya. Cuma mengambil kira keperluan dan maslahah. Kita raikan juga keadaan, kita hormati pandangan ulama yang kata boleh, harus, tapi dalam bentuk, dalam kawalan. Faham tak? Dia bukan boleh tulis bismillahirrahmanirrahim ba b i s m i l l e h i r r e s i m. Tulis macam tu kita biar lagu tu ya. Tulis macam tu first kali mestilah untuk audien yang dia perlukan itu di peringkat awal. Ini kaedah. Ada orang kata pasal apa tak mula dengan ikra? Betul. Bila ada ikhra' dan yang sepertinya, yang selepas daripadanya itu banyak yang memudahkan. Tapi dalam masa yang sama, sebelum ikhra' itu muncul, di celah-celah pendalaman Sabah pun semua dulu ni, Kementerian Pelajaran Malaysia dia pernah gunakan kaedah Hattawiyah.
At-Tawiyah ini memang tulis Rumi. Dari sudut clinical test, keberkesanan, audien dia ni, budak-budak yang memang nil, kosong, langsung apa pun tak arti tulisan Rumi, tulisan Jawi, tulisan Arab ni, langsung apa pun tak tahu. Bila diperkenalkan dengan tulisan Rumi, tulis Quran, mereka boleh baca Quran. Boleh baca Quran. Dalam tempoh, mereka bagi program ni, kalau tak silap, lama dah ni. Ini 20 tahun dulu, 20 tahun, lebih kot. Dalam tempoh 24 jam tu, mereka dah boleh baca. Cuma, di mana kecacatan sistem tu? Kecacatan sistem tulisan Rumi itu, ialah pada fasahah. Tahu fasahah? Yang selalu kita ulang. Sebutan makhraj dan sifat huruf. Dia jadi tak tepat kalau betul-betul based pada tulisan Rumi yang macam itu. Makanya kalau ada orang yang dia kata saya tak boleh nak ajak, kalau nak bagi perkenai dengan ikhra ke apa-apa, lambat dia tak boleh faham, tak boleh baca kan. Okey, kita kata dia mungkin boleh cuba ijtihad dengan salah satu cara memperkenalkan baca Quran, ada kaedah tawiyah tu. Tapi kena ada guru yang betulkan sebutan, pronunciation dia tu. Sebutan makhraj hurufnya kena bagi betul. Tetap juga dia kena kaedah talaqqi, dengar balik dengan guru. Jangan bagi lepas hang baca yang ni, dibaca saat itu yang bunyi tak ada bunyi Arab langsung lah kan, tak ada bunyi Quran. Nah, itu antara benda yang kita lihat para ulama bila bincang tajuk ni, daripada yang ketat sampailah kepada yang memberikan kelonggaran berdasarkan keperluan dan maslahah setempat pada kadarnya. Kerana kalau kita pegang asal kataan ulama, maknanya menulis Al-Quran dengan tulisan selain daripada tulisan rasam Uthmani tidak dibenarkan, dilarang, sekalipun rasam Imla'i tadi, apatah lagi kalau menulis dengan tulisan Rumi. Yang tu, kalau langgar dipanggil mahzur, benda yang dilarang. Tetapi ada keadaan tertentu kalau kita tak langgar yang ni, pakai jam, orang tak boleh baca Quran, tak kenal Quran langsung, tak tahu nak sebut apa pun tak boleh. Dan kebimbangan tentang apa makhraj huruf, sifat huruf tu boleh tak di-cover, diselesaikan dalam bentuk yang lain. Kalau ada ruang untuk yang tu, keperluan tadi dipanggil darurat. Keperluan untuk mengenalkan Quran, baca Quran kepada orang dipanggil darurat. Yang tulis tadi ni mahdzurat. Apa kaedah yang kita selalu pakai? Ad-darurat tubihul mahdzurat. Keperluan yang mendesak membolehkan benda-benda yang asalnya dilarang. Tapi dengan syarat itulah tadi, betul-betul darurat, dia memang perlu yang tu. Kalau orang kata dia boleh ha kenai alif bata, hak jenis macam tu tak payahlah ajak kaedah tulisan Rumi tu. Ajaklah dia jenis ikra' ke, kira'ati ke, apa benda semua yang ada tu kan. Ataupun zaman kita dulu-dulu kan, cara Baghdadi lah apa kan, pakai mukaddam kan. Kalau tu, ini kita cerita kalau ada satu manusia kan. Ha, jadi itu dipanggil ad-darurat tubihul mahdzurat. Dan kaedah juga ad-darurat tuqaddar biqadariha. Darurat tu dikadarkan pada keperluannya. Setakat perlu je. Jangan buka luah. Bila kita buka luah, kita bimbang akan berlaku kerosakan. Boleh ikut kan? Ha, yang tu. Baik, itu tentang tulisan. Baru kita tengok bacaan. Kata Al-Imam An-Nawawi, tidak boleh membaca Al-Quran dengan bahasa selain bahasa Arab. Sekali lagi, petang balik tadi, yang kau nak baca tu, yang tu kalau baca bahasa Melayu tak panggil baca Quran. Itu dipanggil membaca terjemahan Al-Quran. Perkataan An-Nawawi ini mengukuhkan perkataan kita bahawasanya bila orang membaca terjemahan, dia membaca terjemahan, bukan dia baca Quran. Tak sama fadilat membaca terjemahan dengan membaca ayat Al-Quran. Walaupun kita tegaskan juga penting dan perlu untuk kita, orang Melayu, orang Malaysia, orang yang bukan
bertutur dalam bahasa Arab ini untuk dia faham kandungan Al-Quran, selain daripada dia belajar, tak kisahlah harfiah ke apa benda semua ke, boleh belajar. Selain daripada cara itu, dia kena membaca terjemahan Al-Quran. Kena baca. Jadi baca terjemahan Quran satu, baca Quran satu. Terjemahan ada faedah tak? Ada faedah. Kena baca, kena baca. Pasal kita bukan penutur bahasa Arab ni. Tapi sama tak fadilat dia yang Nabi kata bagi setiap huruf tu satu kebaikan, dan satu kebaikan diganda 10. Nabi kata aku tak kata alif lam mim satu huruf, tetapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Yang tu tu fadilat tu untuk ayat Quran. Hak terjemahan Quran bukan dia. Dia tak dapat hak tu. Lihat eh? Baik. Jadi kata An-Nawawi, tidak kira sama ada seseorang itu boleh menutur kalimah bahasa Arab dengan baik atau tidak. Kalau dia kata dia nak baca Quran, maka mau tak mau dia kena baca hak yang Arab tu. Dan saya tak fasih, lidah terkerah, tak boleh sebut dengan betul. Dia boleh sebut dengan betul ke, dia tak boleh sebut dengan betul ke, tetap yang bila kata nak baca Quran, hak bahasa Arab tu, hak dalam mushaf. Kalau dia kata nak baca yang bahasa lain, okey baca, tapi itu bukan Quran, itu terjemahan. Ya. Satu. Di dalam atau di luar solat. Kalau nak baca Quran dalam solat ke ataupun luar solat, mesti hang bahasa Arab. Kalau baca yang dalam solat dengan yang bukan bahasa Arab, maka bukanlah bacaan Quran kita katakan. Kalau ia membabitkan suratul Fatihah yang merupakan rukun dalam solat, maka seperti dia tidak membaca Al-Fatihah. Sepertinya dia tidak membaca Quran, lalu dia telah meninggalkan satu rukun daripada solat, dan solatnya tak sah. Itu implikasinya. Clear eh? Baik. Jadi dalam solat ke luar solat, nama kata baca Quran hak Arab tu. Tak fasih, tak boleh sebut. Belajar bagi boleh. Belajar dah memang sampai sudah tak boleh. Ustaz ajak pun tujuh orang semua resign. Ada orang yang macam tu. Duduk pulahlah pusing, kadang kita baris pun dia keliru habis, atas bawah pun tak kenal, sabdu tak petah lagi, panjang melintang apa harakat lagi dia tak tahu. Huruf qaf dengan mim tak boleh. Bukan nak suruh bagi qalqalah tu ke atas ke ke depan ke, nipis tebal. Ha, yang tu lagi level kemahiran lagi tinggi ya. Hak basic pun kalau dia tak boleh, tetap juga dia kena baca. Walaupun kita orang Melayu ni tuan-tuan, alhamdulillah Allah Ta'ala bagi, maksudnya ramai yang belajar tekun, dia boleh betulkan dia punya perkataan. Tapi Arab sendiri, Arab dia ada dialek yang berbeza-beza tau. Setiap tempat macam kita, dialek kita utara, selatan, tengah apa semua tu kan, mereka dialek pun lagi banyak daripada kita. Setiap tempat Arab tu ada dialek dia yang tersendiri, dan sebutan huruf mereka pun beza. Huruf dhad yang fasihnya dengan dhad itu, setengah-tengah iklim Arab dia tak sebut dhad, dia jadi dha. Dia jadi za. Pasal tu bila main kat kita, nama Fadli dia jadi Fazli. Fazli itu main mana? Bukan lidah Melayu tu, lidah Arab yang tak boleh sebut tu. Dia jadi dhad menjadi za dia panggil. Fazli. Jadi macam itu contoh. Setengah tempat macam Mesir dia terkenal dengan huruf jim, sebutan dia ga. Idza jaa nasrullah, idza gaa nasrullah. Hati pun tak cih. Walaupun Arab yang sebut, walaupun duduk dalam dialek Arab, tak kira. Dia kena pakai jim tu juga. Idza jaa ihdinas siratal mustaqim dengan qaf mustaqim. Mai geng belah Yaman, tak kira lah yang pakai serban gulung-gulung tu ke tak pakai serban ke, dia kena bunyi qaf tu jadi ga mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim out.
Boleh tak? Tak boleh. Tetap dia kena pakai Arab yang fushah. Fasih dia jadi qaf. Tapi kalau dekat sifat, sifat huruf ni tebal nipis, dia patut bunyi tebal, ini bunyi nipis. Yang tu tak ada kacau makna. Yang tu tak ada cacat apa. Cacatlah dari sudut kecantikan lah. Tapi kalau makhraj huruf, dia tukar huruf lain, qaf jadi ga, jim jadi ga, apa dia tadi, kaf jadi hamzah. Ada setengah-setengah dialek Arab kan, yang tidak duduk dalam lingkungan bacaan Arab, bacaan Al-Quran yang sah mutawatir, maka ia tidak dikira. Tak gitu tuan, tak gitu. Nung kita tengok apa nama umat, apa nama tak Abdul Yaman tu duduk baca jadi imam. Dia hanya boleh jadi imam untuk orang yang sama level dengan dia, yang sama-sama pelat, sama-sama telur. Itu yang difatwakan oleh para ulama untuk orang-orang yang ada kita panggil kecacat, bukan cacat, dia pelatlah, pelat telur kan, yang tak boleh sebut dengan betul, dia tak boleh jadi imam kepada yang lebih baik daripada dia. Dia hanya boleh jadi imam kepada yang sama dan yang lebih rendah daripada dia. Ini dalam bab benda-benda yang menukar makhraj huruf. Kalau takat suara sedap tak sedap, dia punya dengung tak puan nak cukup, yang tu tak jejas prinsipal, tak apa. Bolehlah jadi imam tu, boleh lagi. Tak ada masalah. Nah, jadi yang tu nak kena ingat. Cuba kalau tuan-tuan tengok realiti kan, baca Quran ni, qari Quran, bukan nak kata rasa hak sedap baca di game Mesir tau. Game Mesir ni memang hak geng-geng tok siap tolong susun kasut dekat masjid tu pun baca sedap. Tulis dia punya baca sebutan dia tu, tak tahu Allah Ta'ala bagi rezeki kat mereka. Tapi bila baca tu dengan dipanggil bahasa yang fushah, standard, mai dia baca dengan dialek, dia tak jadi, dia tak dikira. Maksudnya kalau dia baca, dia baca. Tapi kalau dalam solat, jadi kacau lah benda tu. Kalau luar solat, dia tak sama nilai dengan dia membaca Al-Quran dengan sebutan yang betul. Baik. Jika dia membaca Al-Quran di dalam solat dengan bahasa tersebut, solatnya tidak sah. Bayang baca Al-Quran dengan bahasa Melayu. Tang mana yang tak sah ni? Fatihah tu kan, pasal Fatihah tu rukun solat. Bukan Fatihah saja, maknanya arkanus salah, rukun-rukun solat wajib dalam bahasa Arab. Apa dalil dia? Orang tanya dalil. Dalilnya ialah kerana itulah yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat tanpa ada sebarang pengecualian. Kira yang tu tu, tang tu tu, ramai orang setuju tau. Ramai tang zikir hu ke apa ke, dia pun tak mau terima kaedah yang Nabi tak buat. Pelik tang lain tak apa. Bahkan tengah-tengah geng-geng ustaz-ustaz Quran ni kan, ni tu wih beria, bertegah. Kalau budak-budak anak murid tu tulis tak sambar dengan Rasul Osmani, wih saya kira pangkah, marah lagi. Tanya pasal apa? Tulisan ini diwarisi daripada zaman Nabi, diikuti oleh para sahabat dan imam-imam. Tang tulisan dia beria, tapi tang amalan tak apa. Tang amalan tu mai orang kampung sikit tak apa, kita jangan kacau. Nampak tak? Dia tak balance dia punya cara berfikir. Ramai je ni macam tu. Jadi kalau dia boleh tegas untuk tulisan, sepatutnya begitulah juga untuk pahaman agamanya, akidahnya kan yang utama, dan juga amalan. Macam itulah kaedah dia, sama aja. Baik, jadi kata An-Nawawi, tak sah solat melainkan dalam bahasa Arab. Baca Qurannya dalam bahasa Arab, bahkan arkanus salah, rukun-rukun solat mesti dalam bahasa Arab. Inilah pandangan mazhab kami. Tentang yang ada buku, ada kitab kan, tengok bila Imam Syafi'i, sorry, Imam Nawawi, dia kata inilah mazhab kami,
maknanya mazhab Syafi'i. Ha, sebab An-Nawawi bermazhab Syafi'i. Dan ini juga adalah pandangan mazhab Malik, Malik bin Anas mazhab Maliki, Ahmad mazhab Hanbali, Daud. Daud ni siapa? Daud ni ialah anak murid Imam Syafi'i, tetapi kemudiannya dia buat satu mazhab dia sendiri. Dia dipanggil Daud Az-Zahiri. Mazhab Zahiri tu, mazhab Zahiri tu mai daripada siapa? Daud ni lah. Dan dia anak murid Imam Syafi'i. Imam Syafi'i anak murid Imam Malik. Imam Malik dah helus establish dah mazhab dia dekat Madinah tu, mai Imam Syafi'i mengaji. Mazhab Malik dah pi sampai ke Mesir, sampai ke Afrika, Imam Syafi'i pi buat mazhab lain. Okey je. Kita kata okey, tapi zaman dulu tiba perang juga, oh, gaduh juga, bukan tak gaduh, tukar mazhab ni memang kacau, orang marah apa semua. Sampailah akhirnya mazhab Syafi'i ambil alih penguasaan di Mesir apa semua. Asalnya mazhab Maliki. Bayangkan, orang kata hebat mazhab Imam Syafi'i kan, dia kira macam boleh topple Tok Guru dia kan, Imam Malik kan. Dalam dia duduk hebat tu, anak murid dia mengaji pergi mazhab sendiri pula. Ahmad bin Hanbal pun mengaji dengan Imam Syafi'i. Memang dia siap sedia dah ada mazhab dia sendiri. Dan Imam Syafi'i pun sebenarnya dengan perkataan dia, bahkan imam-imam yang lain, Abu Hanifah dan sebagainya pun, tidak ada siapa-siapa yang memaksa orang ikut mazhab dia 100% macam tu tanpa ada ilmu. Bahkan yang disuruh ialah kembali kepada nas dia, sumber dia, dalilnya Quran dan sunnah Nabi dengan kaedah pemahaman yang betul. Jadi kalau dia berkata, kalau ada yang clash, yang silap, apa, pegang dengan yang tu lah. Maka Imam Syafi'i kata, aku tarik balik kalau benda yang silap. Dan ternyata dia tarik balik perkataan, banyak perkataan dia ketika dia fatwakan di Iraq. Bila naik Mesir, Imam Syafi'i tarik balik beberapa fatwa dia, pandangan dia. Dalam duk macam tu pun, anak-anak murid Imam Syafi'i, pengikut-pengikut yang bawah, Tok Guru tarik dah. Dia percek balik, hak mana satu ni? Hak Mesir ke hak Iraq yang betul? Ada sebahagian dia kata, hak Iraq ni betul dah. Walaupun Imam Syafi'i dia tarik. Imam Syafi'i tarik, anak murid dia, Imam Syairazi kata, semua pandangan Syafi'i yang baru itulah mazhab dia. Yang lama bukan dah. Tapi mereka yang kemudian, bila dia buat perbandingan dalil dan semua, ada sebahagian dia kata, hak yang lama tu betul. Yang lama tu lebih tepat, lebih kuat hujah. Demikianlah ilmu ini dia berkembang. Ilmu ini dia berdasarkan kepada rezeki yang Allah Ta'ala bagi, pemahaman dan sebagainya. Maka orang belajar dan orang ada pandangan yang berbeza-beza. Jadi jangan perak, jangan heran orang tu pasal apa dia tak pakai yang tu, pasal apa dia tak pakai yang ni. Selama mana benda tu duduk dalam kerangka pemahaman nas dan kaedah istinbat yang betul, kita kena menghormati benda-benda tu. Yang tu yang kita kena tanamkan. Seterusnya ialah Abu Bakar Ibnul Mundhir ni satu seorang lagi ulama yang juga menghimpunkan perkataan para ulama salafus salih. Dia juga berpegang kepada apa yang disebut. Baik. Namun kata Syafi'i mazhab Hanbali kan, ada Az-Zahiri, Mundhir. Tapi hak ni tokeh besar mazhab Abu Hanifah, mazhab Hanafi, iaitu Abu Hanifah sendiri, dia kata dalam bahasa masing-masing selain daripada bahasa Arab. Dan kalau buat dalam solat, solatnya sah. Itu perkataan Abu Hanifah. Seorang-seorang dia beza daripada pandangan jumhur. Nampak tuan-tuan? Jadi adakah kita nak kecam? Kita katalah kalau tuan-tuan rasa tak betul ni, betul hak belah jumhur, kita pegang hak jumhur, kita kata pandangan tak tepat. Tapi takkan kita nak pergi kata sewil ke apa ke, takkan kita nak kata macam tu kan. Itu adalah ijtihad imam dengan hujah dan dalil dia. Kalau kita belajar dalam komparatif perbandingan mazhab, kita akan belajar dia punya hujah masing-masing. Kita akan clear, ada gambaran yang clear, hujah mana yang bila kita faham, mana yang lebih kuat. Tapi dalam layer yang macam ni, kita kira
apa yang dia dibentangkan kepada kita itulah yang kita pegang. Dan dalam bab ini jumhur dia pegang tak sah. Abu Hanifah kata sah. Abu Yusuf dan Muhammad. Ini siapa dia pula? Abu Yusuf ialah anak murid, kalau kita kata mungkin paling kanan Abu Hanifah. Abu Yusuf ni ialah, kalau mazhab Hanafi, dia dibina, dibentuk oleh bukan seorang, oleh empat orang. Abu Hanifah, atas nama dia tu dinisbahkan mazhab Hanafi. Selain daripada dia ialah Abu Yusuf ini. Abu Yusuf ni berjawatan dalam zaman khulafa, zaman dia dulu ni, sebagai ketua hakim, ketua hakim negara. Dia panggil qadi qudah. Maknanya urusan perundangan negara duduk tangan dia, Abu Yusuf ni. Dia adalah orang yang kedua selepas Abu Hanifah dalam mendirikan mazhab Hanafi. Yang ketiga ialah Muhammad, Muhammad bin Al-Hasan Al-Syaibani. Muhammad Al-Hasan Al-Syaibani ni ialah orang nombor tiga yang membina mazhab Hanafi. Dia orang nombor tiga. Dia juga ada jawatan penting ketika di Iraq. Muhammad bin Hasan Al-Syaibani ini, dia juga adalah anak murid kepada Imam Malik. Daripada Iraq dia pergi ke Madinah mengaji dengan Imam Malik. Imam Malik tak keluar, tak pernah keluar daripada Madinah. Imam Malik duduk Madinah, orang mai kat dia. Jadi Hasan Al-Syaibani ni mengaji dengan Imam Malik. Bahkan kalau tuan-tuan yang tahu tentang kitab hadis Muwatta Imam Malik tu kan, salah satu riwayat pembukuan itu ialah riwayat Muhammad bin Al-Hasan Al-Syaibani ini. Dia mazhab Hanafi. Bahkan dia yang mendirikan mazhab Hanafi, mengaji dengan Imam Malik. Imam Syafi'i mengaji dengan Imam Malik, mengaji juga dengan Muhammad Al-Hasan Al-Syaibani. Nah, itu macam mana kalau kita nak tengok macam mana ulama dulu, dia bukan isolated, duduk terkepung macam tu. Mengaji habis belakang dah. Bermusafir daripada negeri ke negeri untuk menuntut ilmu. Belajar, hadam, faham dalil, faham hujah. Tapi kalau dia rasa hak hujah dia lagi kuat, dia tinggal ya. Tak guru dia pun. Tanpalah dia mencela benda tu. Baik, apa kata Abu Yusuf dan Muhammad? Dia kata, ia adalah harus, maknanya boleh untuk baca Quran selain bahasa Arab bagi orang yang tidak menuturkan kalimah bahasa Arab dengan baik. Jadi telo tak boleh sebut sebutan Arab dengan betul, sebut jadi lain, sebut pertukar makna, dia baca hak bahasa dia. Boleh tak? Depan dia kata boleh. Dan tidak harus, makna tak boleh, bagi orang yang boleh menuturkannya dengan baik. Kalau orang tu dia boleh sebut perkataan Arab dengan elok, dia kena baca hak Arab. Kalau jenis yang setengah-setengah orang, dia tak boleh. Takkan boleh sebut. Kita kata takkan tu sebenarnya kalau diposah lagi, belajar mungkin boleh. Kelebihan orang belah kita sendiri kan, Melayu, mamak belah kita sebenarnya kan, telur sikit-sikit tu kita boleh baca Arab ni. Kan? Tapi kalau tuan-tuan pergi belah Asia Timur, setengah-setengah bangsa tu, Jepun umpamanya, dia agak struggle tau. Lebih struggle daripada bangsa kita kalau nak baca bahasa Arab ni. Pasal dia pun ada wording, perkataan yang dia pun tak boleh sebut. Dan bila dia sebut tu, dia pun kena tambah lagi hujung tu pula. Tu yang apa nama? McDonald kan? Apa dia pun sebut lah. Marco Donald, apa benda, adalah panjang lah. Dia punya sebutan tu jadi panjang. Pasal dia pun tak boleh nak sebut. Simple je bagi kita kan. Tapi kalau mereka tu, kalau sampai ke tahap kita kata bangsa macam Jepun, walaupun kita tahu sebenarnya lately bila ramai yang masuk Islam, ramai yang boleh pun. Macam tengok qari antarabangsa baru ni kan, baca Cina, elok baca. Tapi nak dapat macam tu, tu bukan dia tak petik macam kita. Petik seorang boleh baca elok lah. Mereka tu maknanya nak boleh fasih macam tu hebat lah. Pasal lidah asal bahasa mereka tu tak support sistem huruf Arab ni. Banding kita orang Melayu dan yang sekitarnya, sebutan kita tu dia boleh support perkataan-perkataan Arab. Bahkan berapa banyak perkataan yang asal Arab dah jadi bahasa Melayu dah.
Tak ada beza apa. Sama makna, sama sebutan, kita boleh sebut dengan betul, tak ada masalah apa. Nampak tak? Jadi Allah Ta'ala takdirkan, alhamdulillah, orang belah kita ni ada kelebihan yang tu. Tinggal lagi mau belajar lah, mau bersungguh lah. Banding dengan bangsa lain yang support sistem sebutan, makhraj apa semua jadi susah. Mereka nak kena juhud, nak kena berusaha lebih nak boleh sebut Quran dengan sebutan yang betul. Dan ramai yang buat betul-betul. Malu kat kita lah. Kita yang simple sikit boleh mengaji pun tak mau. Mereka yang susah nak sebut bahasa tulisan pun lain. Kita kau ada. Mana-mana tulisan Jawi tu ada dah. Macam Arab ni tulisan kan. Mungkin belah Nusantara ni, India, Pakistan, Parsi, Turki, tu semua ada tulisan dia. Ada support system dia. Dan Turki pun ada, ada kata yang susah agak dengan kita, dengan Arab. Dia tak sama. Turki, bahasa Turki, bahasa Parsi. Tapi dia dekat dengan Arab kan. Jadi kita kena bersyukur. Yang perlu ialah kita mau sungguh belajar, mau sungguh untuk kenal bahasa Quran. Nah, jadi kata Abu Yusuf dan Muhammad Syaibani, dia bagi dua. Orang yang boleh sebut Arab, dia kena baca hak Arab. Orang yang tak boleh sebut Arab dengan elok, kalau sebut jadi salah, dia kena sebut hak. Dia boleh, dia boleh pilih yang kedua untuk sebut dalam bahasa dia sendiri. Ha, itu perinciannya. Baik, seterusnya muka surat 80. Membaca Al-Quran dengan qiraat yang disepakati. Membaca Al-Quran, Quran itu sendiri maksud bacaan, benda yang dibaca, bahan bacaan, dengan qiraat. Qiraat ini ialah istilah, term. Qiraah maknanya bacaan, term. Tapi untuk istilah ilmu yang dimaksudkan oleh An-Nawawi ini ialah satu ilmu tentang pembacaan Al-Quran. Baca Al-Quran, baca saja qiraatul Quran betul. Tapi ilmu qiraat maknanya ialah membaca Al-Quran dengan kepelbagaian bentuk sebutan. Lebih kuranglah takrif dia macam tu. Ada beza. Siapa yang rajin ikuti majlis tilawah Al-Quran antarabangsa ni, dia tengok hak yang belah-belah Tunisia, Algeria, apa semua tu kan, belah utara ni, Afrika ni, dia pun tak baca sama macam kita baca. Kati dengar, tak sama. Dia pun baca dengan, itu dipanggil qiraat dan riwayat yang lain daripada hak kita baca. Baik. Jadi kata An-Nawawi, harus membaca Al-Quran, harus maknanya boleh pilih membaca Al-Quran dengan 7 qiraat. Bayangkan tuan-tuan, 7 yang disepakati. Disepakati ini maksud apa? Disepakati bahawasanya ia adalah mutawatir. Mana punya azan? Itu kalau buka puasa naya. 2 minit lagi. Kejam tuan-tuan yang silap. Ajak boleh. Ajak boleh, insya-Allah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jam tuan-tuan tu sebenarnya lambat. Tak azan nak penuh betul dah. Baik, cerita balik tentang qiraat tadi. Qiraat ialah satu ilmu, salah satu cabang ilmu Al-Quran berkaitan dengan bentuk dan cara bacaan Al-Quran. Itu dipanggil qiraat. Dinisbahkan kepada tujuh imam. Dinisbahkan kepada tujuh imam. Kalau kita sebut imam mazhab yang empat, itu dalam bab fiqah. Imam mazhab yang empat maksudnya itu perbahasan dalam ilmu fiqah. Abu Hanifah, Malik, Syafi'i, Ahmad bin Hanbal. Empat. Dan yang lain-lain itu ada lagi, tapi empat ni paling utama. Untuk ilmu membaca Al-Quran dengan kepelbagaian sebutan, dia ada tujuh yang disepakati ulama' sebagai mutawatir. Tujuh itu terdiri daripada yang pertama ialah Imam Nafi' al-Madani, yang kedua Ibnu Kathir al-Makki, yang ketiga Ibnu Amir al-Syami, yang keempat Abu Amrin al-Basri, yang kelima Asim al-Kufi, yang keenam Hamzah al-Kufi, yang ketujuh ialah Al-Kisai al-Kufi. Tujuh orang ulama salaf yang awal ni berpusat pada depa tujuh orang ini yang dipanggil ilmu membaca Al-Quran. Ada seorang daripada Madinah, seorang Mekah, seorang di Syam, seorang di Basrah, tiga lagi duduk di Kufah. Bukanlah selain daripada mereka, tak ada. Selain daripada mereka tu, tok guru, guru-guru mereka tu ada. Guru dia ni ambil dengan yang lebih awal, Zir bin Ubash, apa nama, ramai lagi yang tu, yang ambil daripada sahabat-sahabat Nabi, cara bacaan tu. Tapi bila mai kat mereka, sampai kat mereka ni, mereka sistemaiskan benda tu. Mereka sistemaiskan macam fiqah kan, fiqah tu orang sistemaiskan. Cara membentukkan hukum fiqah ni berdasarkan sistem Imam Malik, bahkan sistem Abu Hanifah dan sebagainya. Jadi daripada tujuh orang ni, mereka ada kaedah yang mereka warisi daripada guru-guru mereka, daripada kalangan salafus salih, sampai kat Nabi, ambil daripada sahabat, sahabat ambil kat Nabi, dan sebagaimana Nabi ambil daripada Jibril alaihi salam. Yang tu. Jadi tujuh ni yang paling utama, yang ulama-ulama zaman itu dan seterusnya mengiktiraf inilah yang dikatakan sebagai mutawatir. Selain daripada tujuh, ada tiga lagi yang dipanggil hampir mutawatir, syibhul mutawatir. Ada tiga lagi. Lepas satu orang belajar qiraat tujuh, qiraat sepuluh. Ada empat lagi on top of sepuluh ni tadi, dipanggil qiraat empat belah. Tapi yang 14, yang 3, 4 dan 3 yang tambahan ni, dia perbahasan ulama tak pi sepakat kat depan ni. Sepakat pada 7 yang awal ini, mana-mana bacaan Al-Quran mesti berkisar kepada sistem 7 imam ni tadi. Dan 7 imam ni tadi, dia ada anak murid yang ramai merata. Tapi dari kalangan anak murid yang ramai yang merata ni, barangkali macam Asim bin Abi Najud, dia murid utama dia ialah anak tiri dia dengan anak angkat dia. Ada imam-imam yang lain, murid yang mempopularkan, menyusun dengan kemah dia punya bacaan ni, dah lapis kedua ketiga dah. Jadi daripada depa tu, ni imam tiga, tujuh imam, setiap imam akan ada pecahan sekurang-kurangnya dua yang utama, dipanggil riwayat. Dua. Contoh Nafi' al-Madani ni duduk di Madinah, dia Imam Malik ambil riwayat hadis daripada dia. Nafi' ni dia ada dua orang perawi dia yang susun kaedah, dipanggil riwayat dia, yang susun kaedah dia, satu dipanggil qalun, satu dipanggil warsh. Nama orang, gelaran dia. Yang kita dengar bacaan daripada Tunisia apa tu ni,
belah-belah Afrika banyak membaca dengan bacaan dipanggil riwayat Warsh. Riwayat Warsh daripada siapa? Daripada Imam Nafi'. Boleh kata belah nak jumpa ni banyak ni belah-belah Afrika. Bahkan mushaf depa pun ada beberapa perbezaan pada tulisan pasal ada wording yang berbeza. Boleh tak baca itu? Boleh. Kita tak biasa dengar. Kita yang tak biasa dengar, bukan kita bukan mengaji benda tu. Kalau hak geng-geng maktafi belajar apa nama bagi pengajian Quran, dia mengajilah asas ilmu ni. Yang pergi mengaji sampai ke Mesir apa semua kan, dia mengaji benda-benda ni, kaedah apa semua. Jadi kalau baca dengan bacaan Nafi' dengan salah satu perawinya, Qalun Nawarsh, sah. Tak ada masalah. Ibnu Kathir Al-Makki ini, dia berpusat di Mekah. Ibnu Kathir ni bukan Ibnu Kathir yang tafsir je tau. Ibnu Kathir yang tafsir tu abad ke-8, hak ni abad yang kedua. Ibnu Kathir ni dia ada anak murid yang ramai. Daripada kalangan anak murid dia tu, Imam Syafi'i mengaji dengan anak murid dia. Jadi kalau kita kata Imam Syafi'i ni dia pakai kiraat mana? Wallahu a'lam. Kalau baca sirah Imam Syafi'i dan juga kalau kita baca Abu Amr Ad-Dani apa semua penulis-penulis ulum Quran, kita Imam Syafi'i dia baca kiraat dia Ibnu Kathir Al-Makki. Yang mana sebenarnya dia akan ada berbeza dengan hak kita. Yang kita nak baca. Terus kita baca yang mana nanti? Yang ketiga tadi ada Ibnu Amir Asy-Syami. Dia ada Ibnu Amir Asy-Syami ni ada dua orang perawi, dia Hisham dan Ibn Zakwan. Yang keempat ada Abu Amrin, ada Ad-Duri dan As-Susi. Ad-Duri seorang perawi, As-Susi seorang lagi perawi. Kemudian yang kelima Asim bin Abi Najud. Dia ada dua perawi dia, Syu'bah dan Hafs. Hafs tu yang kita nak baca. Sistem yang tuan-tuan ambil daripada kecil dok mengaji mukaddam, mengaji Iqra apa semua, itu sistem bacaan riwayat Hafs daripada Imam Asim Al-Kufi. Ada sebahagian pengkaji kata lebih kurang 70-80% umat Islam seluruh dunia pakai sistem ni. Mushaf yang dicetak di Madinah, yang dicetak di Aqsa, Mesir, cetak di mana India apakah, cetak di Pulau Pinang, dia pakai sistem Hafs, riwayat Hafs daripada Asim. Bila tuan-tuan mengaji, faham dan faham perkataan Imam Nawawi asal ni, maknanya membaca mesti dalam lingkungan tujuh ini, maka kita tahu, dia baca lain, dia punya mak dia panjang, yang kita baca dua harkat, dia baca enam harkat. Illalladhina amanu, dua harkat kan? Kena baca bacaan wars, illalladhina amanu. Tuan-tuan pernah dengar keset Quran zaman dulu-dulu kan? Apa nama? Syekh Abdul Basit. Dia baca wadduhi wal laili idza saji kan, ma wadda'anka rabbuka wa ma qali. Dia baca, tak baca qala, dia baca qali. Walal akhiratu walala, nah markat walala akhiratu khairul laka minalu. Dia panjang tu. Kenapa tak cukup? Nah. Jadi kepelbagaian bila kita dengar orang baca, yang ni duduk dalam tujuh. Dan syarat untuk yang tu, dia kena belajar lah. Kita hafz daripada Asim tu pun belajar daripada muda sampai ketua, tak boleh-boleh juga nak pergi belajar yang lain. Kita kira tumpu yang ni lah bagi boleh. Melainkan kalau tuan-tuan duduk dekat kelompok tempat yang memang mereka tak mengaji macam kita, mereka belajar memang kira yang lain, tak apa belajar yang tu. Cuma jangan perak dan jangan terkejut, saya apa mereka ni baca tak betul ni, salah. Bahkan ada satu ketika rahimahullah, afallahu anhu, ada seorang ustaz lama lah duduk negeri lain lah. Dia kata tak sah siapa baca dengan kiraat ni. Dia mengaji mana? Wallahu alam. Pasal perkataan An-Nawawi dan fuqaha sebelumnya semua kata dalam lingkungan tujuh ni sah belaka. Kena baca dalam lingkungan tu. Mana kata kalau yang baca tuan-tuan baca dengan telo dengan pelat pun semua, pikuk haf tak kena, pikuk ni tak kena, apa tak kena, maknanya bukan dalam kiraat yang tujuh, itu memang garanti salah.
Itu kiraat sendiri. Kiraat sendiri tak cik, tak boleh pakai. Kalau nak pakai, mesti yang tujuh ini sahaja. Daripada tujuh ni dia ada pecahan. Tadi kita kata ada sampai Abu Amrin, ada Ad-Duri As-Susi, ada Asim. Kemudian dia ada Hamzah. Hamzah Al-Kufi ni dia ada perawi dia Khalaf dan Khallad. Lepas tu ada Al-Kisai. Al-Kisai Al-Kufi, dia ada dua perawi, Ad-Duri. Ad-Duri tadi tu dia ambil juga dekat sini. Ad-Duri dan satu lagi ialah Abul Harith. 13 perawi untuk 7 orang imam. Beza dia apa? Banyak kalau cerita Syekh apa nama Jordan sedepa Quran, mushaf Quran, nak tunjukkan keperbezaan 7 kiraat ini dengan perawi masing-masing. Tapi bukanlah semua beza. Dia bukan macam kalau tuan-tuan mengaji hak geng-geng kata Bible kan, ceritakan yang lain, versi dan lain, versi lain. Yang ni beza pada sebutan, makna dia tak lari. Mana mesti dalam lingkungan tu juga. Sebutannya lari, beza. Makna masih dalam pengajaran yang sama. Dia tak akan ada kontradik dari sudut makna, tak sama. Beza dengan kalau orang kata version Bible King James lain, Hak Mai daripada Nur lain, yang ni lain. Yang tu dia memang tukar tu. Yang ni daripada susunan surahnya, ayatnya sama aja. Cuma ada certain-certain perkataan yang cara sebutan dia berbeza. Salah satunya kalau nak cerita beza sikit, ulama Kufah dan Makkah mengira basmalah, bismillahirrahmanirrahim, sebagai ayat pertama daripada Al-Fatihah. Kalau kita ulama Kufah tadi, siapa dia? Asim bin Abi Najud, yang kita baca Asim, siapa tadi? Hamzah dan Al-Kisai. Asim, Hamzah dan Al-Kisai, tiga ni ulama Kufah. Ulama Mekah, Ibnu Kathir, tok guru Imam Syafi'i, mereka kira basmalah ini ialah ayat pertama daripada surah Al-Fatihah. Yang Madinah, yang Basrah dan Syam tadi, tiga orang tadi, mereka tak kira. Mereka tak kira basmalah sebagai ayat pertama. Jadi kalau mereka tak baca, pasal mereka tak kira. Mereka punya ayat tujuh tu duduk dekat yang siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ha, itu enam, yang seterusnya tujuh. Kan? Tentang tak kata Al-Quran, surah Fatihah. Jadi situ beza di situ. Itu beza dari sudut kiraan. Beza dari sudut sebutan. Kita baca Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin ni kita baca, tapi imam-imam yang lain kebanyakannya membaca dengan ma tu dibaca pendek. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Ma pendek. Kita baca ma panjang kan, lepas tu baca pendek, kita dengar. Kalau orang baca macam tu, betul tak? Betul, tak apa. Ihdinas siratal mustaqim. Sad, sad kan, ihdinas siratal mustaqim. Kita baca tu, Hafs Asim baca yang tu. Tapi kita jumpa daripada Kumbul, dia baca ihdinas siratal mustaqim dengan sin. Ihdinas siratal mustaqim. Kumbul ambil daripada Nafi' si. Ada yang baca dengan Zah, ihdinas siratal mustaqim. Hamzah kan, khalak-khalak dia baca ihdinas siratal mustaqim. Yang baca dengan si, ihdinas siratal mustaqim, di padanan dia siratal ladzina an'amta alaihimu ghairil maghdubi alaihimu waladdallin. Si begitu. Yang baca dengan sad, ihdinas siratal mustaqim, macam kita siratal ladzina an'amta alaihim. Jangan pi alaihimu pula. Alaihimu tu kalau kita pakai hak sistem al-bazi ataupun kumbul tadi, kita pakai alaihim. Kalau baca dengan khalaf dan khallat tadi, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihimu, sorry, ziratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi tak ada balun, tak ada. Jadi perbezaannya tu, kalau kita apa baca tu, semua tu Quran, semua tu duduk dalam kerangka tujuh imam. Tapi ada benda yang kita baca salah, tak ada lah tujuh imam tu. Masalah memang salah.
Jadi dia tak boleh. Dia kena baca kok mana pun, kalau ada orang komplain kena apa imam ni baca surat tak dengar, bunyi sin. Pada perkataan apa? Kita tengok. Pada perkataan, kita kata pada perkataan yang sekian-sekian ni ada qiraat lain baca dengan sin. Dari sudut wajah bacaan salah. Tapi dari sudut makna lari tak? Tak. Okey. Kita kira boleh lah. Kena tegak lah juga, kena betul. Ha baca macam macam mana kan? Tapi kalau hak nu pun tak ada, hak ni pun tak ada, baca sendiri. Yang tu salah. Macam sebahagian orang, kita kata Maliki Yaumiddin boleh baca panjang kan? Baca pendek, Maliki Yaumiddin. Ada satu surah An-Nas. Dalam surah An-Nas baca Malikin Nas, kan? Malikin Nas, ma baca pendek. Tuan-tuan tak boleh baca ma jadi panjang. Oh heran. Hak Fatihah boleh, hak ni tak boleh. Pasal apa tak boleh? Hak nu memang ada bacaan daripada Nabi baca panjang, baca pendek tu. Yang Malikin Nas tak ada. Itu salah baca. Jadi tak ada lah mana-mana qiraat yang tu kira salah. Nah, boleh. Baik, kita teruskan. Panjang tu noh. Tak kira cerita dah ini. InsyaAllah tuan-tuan, tajuk yang apa nama qiraat ni kita sambung selepas ni daripada kuliah yang akan datang. Wallahu taala a'lam. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.